Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Subhanallahi bukratan wa asila. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Telah berkata Imam al-Allamah Abdul Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Qushairi, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Seorang mukmin mengatakan khusyuk adalah mendiamkan hati nurani seseorang sementara dengan khidmat menyaksikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dikatakan khusyuk adalah perasaan papa dan hina yang masuk ke dalam hati manakala tabir Allah disingkapkan. Dikatakan pula khusyuk adalah pendahuluan bagi keadaan terkuasai oleh gentar, atau khusyuk adalah kegentaran hati yang tiba-tiba ketika kebenaran terungkapkan secara tiba-tiba. Fudail bin Iyad menegaskan, adalah tidak patut jika lahirnya seseorang terlihat lebih khusyuk daripada batinnya. Abu Sulaiman Darani menyatakan, seandainya semua manusia bersatu padu untuk menghinakan aku, nescaya mereka tidak akan mampu mencapai kedalaman di mana aku menghinakan diriku sendiri. Dikatakan, orang yang tidak khusyuk dalam jiwanya tidak akan dapat bersikap rendah hati terhadap orang lain. Umar bin Abdul Aziz hanya mahu bersujud di atas tanah sahaja. Diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, tidak akan masuk syurga orang-orang yang di dalam hatinya terdapat kesombongan walaupun sebesar biji bayam sahaja. Mujahid bin Jabar radhiyallahu taala anhu menyatakan, ketika Allah Taala menenggelamkan kaum Nabi Nuh alaihissalam, gunung-gunung bersikap congkak dan meninggikan diri, tetapi gunung judi merendahkan dirinya. Kerana itu Allah Ta'ala menjadikannya sebagai tempat mendaratnya perahu Nabi Nuh AS. Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu selalu berjalan cepat-cepat. Tentang ini dia akan menjelaskan bahawa berjalan secara demikian akan membawanya lebih cepat kepada keperluan dan menjaganya dari keangkuhan. Ketika Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala anhu sedang menulis sesuatu pada suatu malam, ia didatangi tamu melihat lampu hampir padam. Si tamu menawarkan diri, biarkan saya yang membesarkan nyalaannya. Tapi Umar bin Abdul Aziz menjawab, jangan. Tidaklah ramah menjadikan tamu sebagai pelayan. Maka si tamu lalu berkata, kalau begitu biarkan saya panggilkan pelayan. Umar menolak, jangan, dia baru sahaja pergi tidur. Lalu beliau sendiri pergi ke tempat penyimpanan minyak dan mengisi lampu itu. Si tamu berseru, Tuan lakukan pekerjaan ini sendiri, wahai Amirul Mukminin. Umar berkata kepadanya, aku melangkah dari sini sebagai Umar dan kembali ke sini masih tetap sebagai Umar. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu berkata, Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu sudah terbiasa memberi makan unta-unta, menyapu lantai rumah, memperbaiki sandal, menampal baju, memerah susu, makan bersama pelayan dan membantunya menggiling gandum jika dia lelah. Dia tidak pernah merasa malu membawa barang-barangnya sendiri dari pasar untuk keluarganya. Dia biasa berjabat tangan dengan orang kaya maupun miskin dan lebih dahulu memberi salam jika bertemu. Dia tidak pernah mencela makanan apapun yang dihidangkan kepadanya, meskipun hanya berupa kurma kering dan kurang matang. Dia sangat sederhana dalam hal makanan, lemah lembut dalam perilaku,
mulia dalam sikap, baik dalam berteman. Dengan wajah yang bercahaya ia tersenyum tapi tanpa tertawa. Sedih tapi tidak masam. Dia rendah hati tapi tidak lembek. Murah hati, tidak boros. Dia berhati lembut dan kasih sayang pada setiap Muslim. Dia tidak pernah memperlihatkan tanda-tanda telah makan kenyang. Dan juga tidak pernah menghulurkan tangan dengan rakus untuk mengambil makanan. Muslimin dan muslimat sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Masih lagi kita bercerita atau menerangkan tentang makna khusyuk dan tawaduk. Suatu kalimah yang datang secara beriringan. Kerana khusyuk itu ialah amalan hati. Demikian juga tawaduk merupakan amalan hati. Namun kedua-duanya punya alamat dan tanda yang maklum, yang diketahui oleh semua manusia. Seolah-olah kita tidak boleh menyembunyikan kedua sifat ini dalam hati kita. Kerana menjadi suatu rahsia dan kehendak Allah. Walaupun pada sesuatu yang tersembunyi jauh di sudut hati kita, melainkan Allah Ta'ala akan zahirkannya pada alamat-alamat yang diketahui oleh orang khusus dan juga orang awam. Sehingga kan ikhlas itu walaupun rahsia antara hamba dengan Allah, dan begitu kita tuturkan, namun ia tetap disingkapkan sehingga setiap orang mengetahui siapa yang ikhlas. Kalau tidak, masakan ulama mengarang kitab-kitab yang berkait dengan orang-orang yang ikhlas. Ia pasti menjadi rahsia sehingga hari kiamat. Tapi tidak. Apapun sifat-sifat baik, walaupun ia kebanyakannya sifat hati, berdasarkan hadis Nabi SAW, bahawa Allah Ta'ala melihat hati kamu. Namun ia tidak datang bersendirian. Supaya tidak boleh diguna pakai orang-orang berkata, walaupun perangainya jahat, hatinya baik. Nabi SAW bersabda, Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah tidak melihat pada rupa paras kamu, pada bentuk fizikal kamu, tetapi Allah melihat pada hati kamu dan amalan kamu. Amalan itu disuruh, dan demikian juga hati itu yang dilihat oleh Allah. Maka kedua-dua ini juga datang seiringan. Baik, kalau kita kembali membahaskan makna khusyuk itu sendiri. Kata ulama, khusyuk seorang yang hatinya diam daripada menyanggah sesuatu pun dari Allah, sedangkan fizikalnya tunduk pada khidmat Allah. Maknanya, seorang secara fizikal solat, hatinya tidak pernah mempertikaikan kenapa kena solat, kenapa waktu ini, kenapa banyak ni. Tidak. Ketika mana dia menerima ibadat puasa, maka hatinya menerima tanpa mempersoalkannya, manakala fizikalnya melaksanakannya. Umpama hari ini puasa Arafah, yang disebut oleh Nabi SAW, yukaffiru sanatal madiyah was sanatal qabilah. Puasa Arafah itu mengkafarahkan dosa yang lepas dan dosa yang akan datang. Sebagian ulama menyatakan bahawa dosa-dosa yang diampunkan itu dosa-dosa kecil. Tetapi ada ulama tetap menyatakan termasuk dosa-dosa besar. Moga-moga Allah Ta'ala mengampunkan kita dengan kemuliaan hari Arafah. Baik, hari Arafah yang Allah Ta'ala muliakan dengan pelbagai kemuliaan. Pada hari ini umat Islam berwukuf di Arafah. Pada hari ini Allah Ta'ala berbangga di hadapan malaikat akan kedatangan orang-orang Islam yang kusut masai rambutnya, berdebu wajahnya, dan kadang merendahkan diri, berdoa meminta kepada Allah. Maka Allah berbangga di hadapan ulama, Allah berbangga di hadapan para malaikat. Sebagaimana hari Arafah itu hari di mana syaitan merasa paling kecil dan paling hina, kerana manusia memohon ampun pada Allah. Bukan hari Arafah di mana hari Allah SWT menyempurnakan agama ini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madinah. Jadi bila kita tahu adanya ibadat yang disyariatkan pada hari Arafah,
Hati kita, tuan-tuan sekalian, tunduk. Tak ada pun tanya kenapa kena puasa, kenapa kena, tak ada. Manakala fizikal kita dengan cepat, dengan pantas menikmati keindahan ibadat dan ketaatan pada Allah. Jadi secara umumnya, khusyuk ialah hati tak pernah pertikaian apa yang datang dari Allah. Seorang yang tahu kewajiban menutup aurat, dia melaksanakannya, melakukannya, hatinya menerimanya. Jadi perlu ada satu synchronize, suatu kita katakan persamaan antara perbuatan hati dan perbuatan amal zahir kita. Setengah ulama kata, makna khusyuk artinya terus merasa hina di hadapan Allah dengan sehina-hinanya. Tuan-tuan, hina kita bila kita bayangkan, bila kita fikirkan kita tak ada apa. Daripada zero Allah ciptakan kita. Hina kita bila kita bayangkan kita daripada air mani. Hina kita bila mana kita bayangkan nanti kita menjadi bangkai. Hina kita bila kita bayangkan nikmat-nikmat ini semua milik Allah, kita tak ada. Tak ada apa yang kita punya. Hina kita bila mana kita melihat kita makin hari makin lemah, bukan makin kuat. Makin hari kita nampak makin buruk wajah kita, bukan makin cantik. Hina kita. Sehingga Allah Ta'ala jadikan tua supaya kita rasa hina. Allah jadikan umur ni tak muda selalu. Datang tua. Sakit. Semuanya ini supaya mewujudkan rasa hina kita di hadapan Allah, pergantungan pada Allah, permohonan pada Allah, maka ini khusyuk. Dan setengah ulama berkata khusyuk itu ialah adanya perasaan takut, gementar. Gementar kepada Allah Ta'ala, akan kebesaran Allah, akan kebenaran yang mesti diikuti, rasa gementar dia. Tuan-tuan, kalau kita bertaubat pada Allah, datang tak rasa macam gemuruh dalam hati, takut dalam hati, ya Allah. Waktu kita ke Mekah, berada di hadapan Kaabah, berdoa, di Murtazam berdoa, di belakang telaga Zamzam berdoa, di Hijr Ismail, bukan di bawah corong emas Mizab, bukan berdoa di Masjidil Haram. Maka kita rasa gementar tu datang, gerung tu datang. Kerana apa? Dek khusyuk kita dalam ibadat. Waktu tuan-tuan yang ada pengalaman duduk di Padang Arafah, berwukuf, ketika mula gelincir matahari, kita melihat tangan-tangan yang bergementar, suara-suara yang bergementar, hati-hati yang kita nampak kecut dan takut, memohon pada Allah, ya Allah ampuni kami, ya Allah rahmati kami, dengan ribuan jutaan permohonan. Yang kita nampak wajah-wajah yang begitu mengharap, yang begitu khusyuk, yang begitu takut. Ni kita dengar khatib memimpin para jemaah dalam doa mereka dengan suara yang sayu, sendu, tangisan. Bahkan terasa gementar semua hati-hati waktu itu. Dan ini yang disebut oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Bagaimana sifat orang beriman. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Bila dibaca ayat-ayat Allah, maka bertambah iman mereka. Bahkan Allah Ta'ala sebut, bila mana disebut nama Allah, maka dia merasa gerun, merasa takut, merasa bimbang, merasa kerdil. Dan ketika itulah Allah Ta'ala menjadikan iman-iman kita bertambah. Kalau tak ada rasa gementar dan takut ni tuan-tuan, iman tak bertambah. Iman ni proses bertambahnya, dia akan berlaku gementar, naik peringkat. Datang rasa takut, naik peringkat, dan seterusnya. Fudail bin Iyad berkata, tak patut seorang yang cuma zahirkan khusyuk luar tapi hati tak khusyuk. Tengok pada solatnya, Masya Allah, berdiri tegak, cantik. Dahi dah berkerut, mata dah pejam, tapi hatinya masih sibuk dengan duniawi. Tak patut macam ni. Kerana itu bermaksud kita memperelokkan gambaran kita di mata manusia, tapi tidak memperelokkan gambaran kita di hadapan Allah. Ramai manusia tuan-tuan cuba memperelokkan gambarannya di hadapan manusia. Pada tutur kata, pada penampilan, pada perihal dan perilaku mereka. Tetapi bila berhadapan dengan Allah, mereka tak jaga tutur kata. Bila di hadapan Allah, mereka tak jaga penampilan. Bila Allah berfirman, ya bani Adam, khuzu zinatakum inda kulli masjid. Wahai anak Adam, pamerkan segala perhiasan kamu ketika mana kamu berada di masjid, yakni ketika mana menyembah aku. Pamerkan segala perhiasan khusyuk kita,
perhiasan takut kita, harap kita, gerung. Yang menjadi masalahnya tuan-tuan sekalian, di hadapan manusia kita tunjuk semua yang lawa-lawa, cantik-cantik. Kita harap pujian manusia yang sikit, walhal pujian yang tidak menguntungkan. Kita harap sedikit pandangan, walhal mungkin pandangan itu pandangan dengki dan khianat. Mana pandangan Allah dalam hidup kita? Pandangan keamanan, keselamatan, pandangan keredaan, pandangan keampunan, bukan pandangan syurga. Kita duk perhati, duk ambil berat perhatian manusia pada kita. Lalu kita tanya secara jujur, pandangan manusia tuan-tuan beri apa pada kita? Oh, orang dah tengok saya. Barangkali itu pandangan dengki. Oh, orang perhati saya. Itu mungkin pandangan khianat. Oh, orang perhati saya. Itu mungkin pandangan memperkecilkan kita. Tentang kenapa kita tak memperelokkan pandangan Allah dalam setiap perbuatan. Waktu saya bersedekah, saya melihat pandangan Allah pada saya. Ya Allah, dengan rezeki yang kau berikan padaku, hanya sedikit yang aku mampu mendermakan pada jalanmu. Ya Allah, ampunkan aku. Waktu diberi sedekah tuan-tuan, dia tak rasa mulia, dia rasa hina. Kenapa yang diberikan terlalu sedikit berbanding nikmat Allah yang banyak? Ya Allah, nikmat yang kau berikan padaku banyak. Tapi apa yang kau keluarkan sedekah hari ini terlalu sedikit berbanding nikmat yang kau berikan. Ya Allah, ampunkan dosaku. Waktu mana mereka solat? Ya Allah, hanya sedikit masa yang aku gunakan beribadat padamu. Sedangkan masa yang lain banyak aku lalai daripadamu. Ya Allah, ampunkan aku. Tuan-tuan, setiap kali dia buat ibadat rasa hinanya di hadapan Allah. Sebab apa yang dilakukan cuma sedikit daripada nikmat yang Allah berikan padanya. Ketika mana dia bangun malam bertahajud, ya Allah, ampunkan dosaku. Hanya sedikit waktu ini sahaja aku mampu qiyam berdiri sujud padamu. Sedangkan waktu-waktu yang lain aku lena dengan hawa nafsuku. Tuan-tuan, kalau orang tu fikir macam tu, bagaimana mungkin dia rasa mulia ketika mana dia buat baik di hadapan Allah? Melainkan dia rasa hina yang dia buat baik sikit. Waktu mana dia baca Quran, ya Allah, aku malu padamu. Aku cuma membaca beberapa minit ayat-ayatmu, sedangkan aku membaca yang lain terlalu banyak. Baca ayat Quran cuma 15 minit. Aku malu padamu, ya Allah, sedangkan aku membaca hal-hal lain jauh lebih lama dan lebih panjang. Tuan-tuan, setiap kali kita buat ibadat, rasa hina tu datang. Sebab kita tak beri yang sebenar-benar dalam peribadatan kita pada Allah. Ni baru solat duha 2 rakaat. Oh, bagus solat duha. Aku mana tinggal duha 2 rakaat. Baru mengaji selai muka surat. Oh, rasa macam Tok Wali. Baru sedekah RM10. Akulah paling pemurah. Ya Allah. Tuan-tuan, bila kita melakukan ibadat, kita pandang Allah, kita malu. Kalau tuan-tuan pandang manusia, tuan-tuan akan rasa sombong. Sedikit dia tengok. Orang lain semua tak masuk duit yang tabung. Aku je masuk duit yang tabung. Orang lain semua tak ada nak back in dalam akaun. Aku je back in dalam akaun ni. Oh, kita punya seronok. Walau tuan-tuan, kalau saya katakan, setiap kali kita buat ibadat, rasalah hina di hadapan Allah sebab yang kita buat tu sikit je. Bahkan bila kita sembahyang, ya Allah, aku solat dengan keadaan segala kekurangan. Hilang kurangnya khusyuk. Kurangnya rasa rendah diri. Kurang sempurna pada bacaanku. Ya Allah, kurang sempurna dalam cara aku. Tuan-tuan, lepas sembahyang terhina dia sebab dia rasa dia buat tak elok. Lepas sedekah rasa hina dia sebab dia rasa dia cuma buat sikit dari nikmat yang Allah beri. Setiap kali dia menuturkan yang baik-baik juga dia rasa hina. Kenapa yang dia buat cuma sikit daripada apa yang sepatut dibuat atau yang mampu dibuat dan mesti dibuat. Begitu dialog kita. Begitu cara kita memperindahkan pandangan Allah pada kita. Abu Sulaiman Darani berkata, kalau orang hina aku tak rasa hina pun. Kerana aku sudah pandang diriku di hadapan Allah hina. Sebab itu mereka berkata, ya Allah, apa yang kau tunjukkan pada manusia terlalu sedikit. Manusia-manusia yang menghina aku, yang merendahkan aku, cuma sedikit engkau tunjuk aibku. Walau aibku lebih banyak daripada apa yang mereka pertuturkan. Ya Allah, ampunkan aku. Dan engkau Tuhan yang maha mengetahui aib-aib aku, ya Allah. Aku jauh lebih malu daripada malu pada makhluk yang menyebut kekuranganku. Sebab tuan-tuan, makhluk yang cerita kekurangan kita, sikit je dia tahu. Yalah, memanglah dia heboh setiap hari. Sikit dia tahu keaiban kita, dia pun heboh setiap hari. Sambil berniaga, sambil hebohkan keaiban kita.
Sambil bersembang, dihebohkan keaiban. Tapi apa yang mereka cerita cuma sikit daripada apa yang kita tahu. Aib kita di sisi Allah. Kita jauh lebih malu di hadapan Allah dengan aib kita kalau Allah bongkarkannya berbanding manusia yang cuba dedahkan aib kita. Dedah tu sikit je, tak jejas apa-apa pun. Maknanya tuan-tuan, kalau manusia bersepakat menghina kita, kita tak terhina pun. Sebab kita dah pandang hina kita di hadapan Allah. Kita berfikir, ya Allah, bagaimana nanti hari aku kembali padamu, ya Allah. Apakah engkau merahmati aku? Apakah engkau mengampuniku? Apakah engkau menyayangiku? Apakah engkau akan mengampung dosaku? Atau engkau biarkan aku, ya Allah, dalam kehinaan ini, dalam seksaan ini, dalam kegelapan kubur ini, dalam kesempitannya, dalam keadaan kesendiriannya. Ya Allah, aku tidak peduli manusia yang tinggalkan aku, tapi jangan engkau tinggalkan aku. Ya Allah, aku tidak peduli manusia yang tidak memuliakan aku, tapi jangan engkau tidak memuliakan aku. Ya Allah, aku tidak hairan sekiranya manusia tidak pernah memujiku, jangan engkau tidak pernah memujiku. Ya Allah, aku tidak hairan kerana manusia tidak mau menerimaku, tapi janganlah engkau yang tidak menerimaku. Tuan-tuan, ini munajat yang menggambarkan hinanya kita di hadapan Allah. Sebab itu kita tak sibuk nak cari kedudukan kita di sisi makhluk. Buat apa sibuk cari kedudukan si makhluk? Tuan-tuan kan dah tengok orang yang mencari kedudukan si makhluk, makhluk yang mengangkat dia, makhluk tu hina dia balik. Makhluk tu tikam belakang balik. Sedangkan waktu mana kita mengharapkan kedudukan di sisi Allah, kita tidak pernah ditikam balik. Allah pelihara, Allah jaga. Sebab itu Nabi SAW sebut kalimah mudah pada kita. Ihfazillah yahfazka. Ihfazillah tajidillah tujahaka. Jaga Allah, Allah jaga kamu. Jaga Allah, Allah sentiasa berada bersama kamu. Manusia, tuan-tuan, tak akan bersama kita. Macam mana pun dia baik, macam mana pun dia bagus, tak akan. Allah bersama kita. Maka kerana itu carilah penilaian di sisi Allah. Jadi tak perlulah kita nak rasa hina, tuan-tuan, di hadapan makhluk. Makhluk tak payah. Dia nak hina-hina lah, suka dia lah. Dia nak jatuhkan kedudukan kita. Dia nak merendahkan kita, itu hal dia. Tapi kita melihat nilai kita di sisi Allah lebih hina daripada itu. Kerana itu, tuan-tuan, kita bersungguh-sungguh dalam ibadah, bersungguh-sungguh dalam taat, dan sibuk untuk mencari redha Allah. Kita akan move ke depan, gerak ke depan. Saya sekarang berada di bulan Zulhijjah. Saya berada pada akhir tahun Islam. Saya berada pada hari Arafah. Apa yang perlu saya lakukan? Sibukkan dengan ibadat. Hari yang disyariatkan saya banyak bertakbir, saya banyakkan bertakbir. Disyariatkan banyak berzikir, bertasbih, membaca Al-Quran, banyakkan doa, banyakkan sedekah, menjaga puasa dengan sempurna, menjaga segala ibadat. Saya akan hidupkan malam raya. Saya akan sibuk bermunajat pada Allah. Maka pedulikan manusia. Manusia tidak ada dalam jadual kehidupan kita. Kalau ia datang untuk menghina kita atau datang untuk memuji kita, kerana kita sibuk dengan Allah. Tuan-tuan, manusia yang benar-benar sibuk dengan Allah, apakah mereka punya masa dengan makhluknya? Melainkan hak yang wajib yang Allah Ta'ala perintahkan kita. Hak yang wajib. Hak yang dibenarkan oleh Allah. Namun hati kita tetap dengan Allah selamanya. Umar bin Abdul Aziz, dia lebih suka sujud di tanah untuk dia merasa hina. Sujud di tanah. Bahkan Muawiyah bin Abi Sufyan, waktu dekat kematiannya, bawa ku ke tanah. Bawa ku ke tanah. Biar pipi ini menempel di tanah. Demikian dilakukan oleh Umar Al-Khattab. Harun Rashid, waktu mana hampir matinya, dia kata, turunkan ku dari takhta dan biarkan wajahku terkena tanah. Halaka anni maliyah, ma'aghna anni sultaniyah. Hari ini segala kekuasaanku tak beri manfaat, segala harta bendaku tak beri faedah. Ya Allah, rahmatilah hamba yang berkuasa yang hilang kuasanya. Wahai Tuhan yang berkuasa yang tidak pernah hilang kuasanya, rahmatilah hamba yang hilang kuasanya ini. Tuan-tuan, kita pernah waktu ketikanya gagah, kuat, sempurna, muda, kaya. Tapi ingat semua itu, benda itu akan hilang. Sebab itu kita kata, wahai Tuhan yang maha kaya, yang kekal kekayaannya, rahmatilah hamba-Mu yang kaya yang hilang kekayaannya ini. Ya Allah yang maha mulia, yang tidak hilang kemuliaannya,
rahmatilah hamba-Mu yang mulia ini yang akan hilang kemuliaannya. Ya Allah yang maha kuat, yang tidak hilang kuatnya, rahmatilah hamba-Mu yang kuat yang akan hilang kekuatannya. Ya Allah ya Tuhan maha sempurna, yang kekal kesempurnaannya, rahmatilah hamba yang merasa sempurna ini, yang akan hilang kesempurnaan yang dirasakannya. Tuan-tuan, demikian khusyuk kita di hadapan Allah. Dengan bahasa mudah mengaku kita tak ada apa, kita kosong. Sebab itu Umar bin Abdul Aziz suka sujud atas tanah. Dan kali itu kalau kita lihat rahsia Masjid An-Nabawi, pada permulaan Islam, Masjid Nabawi ni tuan-tuan, lantainya tanah. Disebut dalam hadis Muslim, ketika mana Rasulullah SAW sujud pada malam Lailatul Qadar, maka turun hujan. Lalu dahi Rasulullah SAW bercampur antara air dan tanah, melekat di dahi baginda SAW. Begitu kita tuan-tuan menghina diri kita, dan selayaknya kita dihina. Dan dalam satu hadis Nabi SAW ingatkan kita, dan permulaan dan lagi kita dah baca, tak akan masuk syurga orang yang dalam hatinya sebesar zarah rasa sombong. Jadi tuan-tuan, dalam kehidupan kita sementara, kita kena menangani kesombongan kita. Pertama, kesombongan kita pada Allah. Yang kedua, kesombongan kita pada makhluk yang dilarang oleh Allah. Dia ada keadaan kita boleh sombong dengan makhluk yang menentang Allah, menentang perintah Allah, musuh Allah. Pertama, saya katakan merawat penyakit sombong kita dengan Allah. Tuan-tuan, cukup sombong itu bila kita meletakkan urusan Allah ke belakang berbanding urusan kita. Sombong tu nama dia. Cukuplah sombong itu bila kita mengabaikan perintah Allah, bersungguh-sungguh dengan perintah manusia. Cukuplah sombong itu bila mana kita takutkan manusia, kita kurang takut pada Allah. Dan kita juga merawat sombong kita pada makhluk yang Allah larang kita berlaku sombong. Allah larang kita sombong dengan mak ayah kita, macam mana pun kedudukan kita. Allah melarang kita sombong kepada tok guru kita, walau bagaimanapun kita rasa lebih alim pada guru kita. Kerana mereka permulaan daripada kita kenal, bertambah ilmu kita. Allah Ta'ala larang kita sombong pada orang-orang tua. Bahkan Nabi kata apa? Laisa minna man lam yuwakkir kabirana walam yarham saghirana. Bukan di kalangan umat aku orang yang tak pernah hormat orang tua dan tidak merahmati kanak-kanak. Tetapi tuan-tuan, kita boleh sombong kepada orang yang sombong kepada Allah. Kita boleh sombong kepada musuh-musuh agama Allah. Yang ni ya, kita akan sombong dengan mereka yang Allah perintahkan kita sombong. Tetapi yang Allah Ta'ala larang kita sombong, maka kita hati-hati. Jadi, begitu kesibukan kita merawat penyakit sombong dalam diri kita. Kata Mujahid ni ulama tafsir, Mujahid bin Jabr, anak murid kepada Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Tuan-tuan, bila kita baca surah Hud, Allah Ta'ala berfirman, wastawat 'alal judi. Dan bahtera Nabi Nuh itu singgah di Gunung Judi. Gunung Judi ni tuan-tuan, dalam bahasa Arab dipanggil Judi. Judi bahasa Arab dalam Quran. Orang Iran panggil sebagai Jabal Nuh. Dan orang Turki dipanggil Kardakh. Dan orang Kurdistan memanggil Kardu. Dan orang Yunani memanggil Jurdi. Baik, Jurdi atau Judi dengan pelbagai nama ini, bagaimana diceritakan kenapa bahtera Nabi Nuh singgah di Gunung Judi. Tuan-tuan, ketika mana air naik, Allah sebut dalam Quran, mata air semua mengeluarkan, tidak pernah berlaku dalam sejarah manusia, bumi mengeluarkan air, segala mata-mata air itu terpancar keluar, melainkan hari di mana berlakunya banjir zaman Nabi Nuh AS. Dan yang kedua berlaku pada hari kiamat. Manakala hujan menurunkan hujannya, laut pula pasang, sungai pula pasang, maka lihat segala tentera Allah ni bersatu bagi mendatangkan musibah paling terbesar dalam sejarah umat manusia. Yang selamat cuma satu bahtera, bahtera Nuh AS. Yang selamat cuma bahtera. Gambaran bahawa yang selamat itu cuma yang mengikuti perintah Allah. Maka ketika mana bahtera Nabi Nuh ni nak berlabuh dan air makin surut, hujan berhenti, air mata air mengeluarkan,
Maka bila nak berlabuh, masing-masing gunung meninggi dirinya. Nampak? Seperti meninggi diri. Ya, kami layak. Kami layak. Hanya gunung judi dia merendahkan diri. Dia tak rasa pun dia layak. Tuan-tuan, ke mana datang rendah diri daripada makhluk yang tak pernah ditaklifkan untuk merendah diri, maka batin Nabi Nuh singgah di pergunungan judi. Allah rakamkan dalam Quran. Dan bukit itu penuh keberkatan. Dan kisah tadi. Walau bukit-bukit banyak. Kalaulah makhluk yang tak ada ditaklif, merendahkan diri dia mendapat hak tersebut, bagaimana manusia memang diberikan hukum taklif merendahkan diri? Tuan-tuan, tidak pernah orang yang merendah diri hina. Yang kita maksudkan merendah diri kepada Allah. Yang merendah diri pada makhluk tapi sombong dengan Allah, makin ini makin hina. Ini jadi pencacai. Ini mungkin menjadi orang yang kita kata pengampu. Pengampu ni pun rendah diri juga. Tapi untuk makhluk. Kita rendah diri pada Allah. Umar Al-Khattab, dia suka jalan cepat. Orang tanya kenapa suka jalan cepat? Kerana dua sebab. Pertama, supaya aku sampai ke tempat itu lebih baik, lebih cepat. Tak ada masa nak jalan lambat-lambat. Nak berjalan macam peragawan, macam model. Tak ada masa. Cepat jalan. Supaya hajatku cepat selesai. Yang kedua, supaya aku tidak sombong. Kerana orang berjalan cepat ni tidak sombong. Orang berjalan slow, nampak macam sombong. Iring pula. Ini jalan cepat, bodyguard pun tertinggal. Itu bukanlah orang yang sombong. Itu watak orang-orang yang zuhud. Berbanding yang jalan perlahan-lahan, biar semua orang perhati dia. Ini jalan cepat ni biar orang tak perasan kelibat dia. Tahu-tahu hilang je. Orang kata, oh macam pelesik. Jadi tak mau diperhatikan. Satu sifat rendah diri dan khusyuk hati Umar bin Abdul Aziz. Tuan-tuan, pada satu hari Umar bin Abdul Aziz dia datangi tetamu, lalu pelitanya rosak. Habis minyak dia. Habis minyak. Lalu kata tetamu, tak apa Amirul Mukminin, saya akan ambil minyak. Kata Umar, jangan. Tak patutlah tetamu dia melayan tuan rumah. Tuan rumah layan tetamu. Tak patut. Memang adab. Bila kita menerima tetamu, jangan biarkan tetamu buat kerja. Jangan. Walaupun tetamu kata saya nak buat, jangan duduk awak tetamu, saya tuan rumah, duduk. Kemudian kata Umar bin Abdul Aziz, kamu tetamu tak payah, ini pembantu bolehlah buat. Lalu kata tetamu tadi, saya akan panggil tuan pelayan awak, pekerja awak. Kata Umar bin Abdul Aziz, jangan, dia tidur. Dia tidur, biar dia. Dia penat, sehari dah buat kerja. Lalu siapa buat? Akulah. Lalu Umar bin Abdul Aziz pergi masuk store, ambil minyak, tuang minyak, sehingga nyala balik api. Lalu kata tetamu ini hairan. Wahai Umar, wahai Amirul Mukminin, engkau lakukan semua ini sedangkan engkau Amirul Mukminin. Kata Umar bin Abdul Aziz, aku keluar sebagai Umar, aku pulang sebagai Umar. Tidak pernah terjejas nama Umar itu. Maknanya tuan-tuan, umpama pepatah Melayu kata, ular dia menyelinap atau menyusur di bawah akar tidak akan hilang bisanya. Ular ni tuan-tuan, walau dia ke bawah ikut akar-akar dia tak akan hilang bisa. Dia tetap berbisa. Orang tawadhu'. Walau dia merendah diri tak akan hilang kemuliaannya. Bahkan dia tetap mempunyai kemuliaan di sisi Allah. Sebab itu Nabi kata, man tawadhu'a lillah rafa'ahu Allah. Siapa yang merendah diri kerana Allah, Allah angkat dia. Sebab itu tuan-tuan, jangan terhina sewaktu kita merendahkan diri pada Allah di hadapan makhluk. Kita cuma hina di hadapan Allah Ta'ala. Kemudian diceritakan Abu Sa'id Al-Khudri, seorang sahabat yang mulia, sahabat yang banyak meriwayatkan hadis ini tuan-tuan sekalian. Dia pewatakannya sahabat yang dididik oleh tangan baginda sallallahu alaihi wasallam sendiri. Semua benda dia buat sendiri. Dia boleh masak, dia boleh angkut barang, dia boleh angkat itu, ini dan sebagainya. Dia kalau jumpa orang, dia beri salam. Jumpa orang kaya, salam. Jumpa orang miskin, salam. Dia tak ada beza selektif. Dia terima semua. Bahkan dia sangat sederhana, lembut perilakunya, mulia, wajahnya sentiasa bersinar, menunjukkan kegembiraan. Dia sentiasa tersenyum dan tapi tak ketawa sehingga mengurangkan haibahnya. Nampak sedih tapi bukan muka masam. Dia menunjukkan segala watak-watak orang-orang yang zuhud, orang-orang yang tawadhu', orang-orang yang khusyuk. Kata ini para sahabat. Walau mereka ini kalangan mereka dijamin syurga, tapi pewatakan mereka tuan-tuan tak pernah meninggi diri. Demikian kemuliaan para sahabat.
ridwanullahi alaihim ajmain. Moga-moga apa yang kita bincangkan pada pagi ini memberi kebaikan kepada kita semua, dan insya-Allah tuan-tuan, ini kita kira kuliah terakhir kita, ataupun kita akan tawakuf kuliah subuh kita. Kita akan kembali bersiaran insya-Allah pada hari Isnin nanti selepas hari terakhir tasyrik, dan demikian juga kuliah malam kita, kuliah online juga kita tangguhkan bermula malam ini, dan akan kembali menemui tuan-tuan para penonton sekalian pada Isnin 13 Zulhijjah malam, dan kuliah subuh bersama Isnin. Dan kita tawakuflah, moga-moga sepanjang kita berkuliah ini saya mendapat manfaat, tuan-tuan juga dapat manfaat. Saya mendapat keberkatan, tuan-tuan juga mendapat keberkatan, dan kita mempunyai kekuatan, keazaman untuk menjadi lebih baik daripada sebelumnya. Maka apa yang kita belajar ini bukanlah rutin kehidupan, tetapi tanggungjawab kehidupan untuk kita sempurnakan kehidupan beragama kita sedikit demi sedikit, sehingga kita bertemu dengan Allah dalam keadaan tiada kecacatan yang dimurkai oleh Allah Ta'ala, melainkan Allah ampuni kita, Allah rahmati kita. Maka terus tunjukkan kesungguhan menuntut ilmu, mengambil manfaat ilmu daripada mulut siapa pun, selagi mana ia mampu menyedarkan kita, mengingatkan kita, mengembalikan kita pada Allah Ta'ala. Jadi sekali lagi kita saya maklumkan, insya-Allah kuliah kita ditawakufkan atau digantung seketika bermula kuliah subuh hari ini, dan akan kembali bersiaran Isnin depan, dan juga kuliah malam juga kita tawakuf, akan kembali bersiaran Isnin depan insya-Allah Ta'ala. Saya mengharapkan doa tuan-tuan kepada saya, dan saya juga mendoakan tuan-tuan sekalian supaya sentiasa mendapat rahmat Allah, kasih sayang Allah, pengampunan Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.